Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkhidmatan Negeri Melaka melancarkan aplikasi Sahabat Perkhidmatan Prihatin sebagai platform penyaluran maklumat yang lebih sistematik, pantas dan efisien. Esko Tenaga Kerja Dato' AR Ismail Osman berkata, aplikasi itu boleh diakses dan dimuat turun oleh semua lapisan masyarakat di seluruh Malaysia bagi melaporkan keprihatinan mereka kepada Perkeso sekaligus membantu mempercepat dan meningkatkan kualiti perkhidmatan Perkeso kepada pencarum. Dalam aplikasi itu kita boleh cek dengan menjadi sebuah bagi ahli dalam aplikasi ini, kita boleh bantu cek orang sama ada orang itu ada caruman ke tak ada caruman ke, atau ketika berlaku kemalangan boleh memaklumkan kepada Perkeso apa saja berlaku kemalangan dan sebagainya. Jadi dalam aplikasi ini saya dah lihat tadi is very detail dan kita dapat membantu dan mempercepatkan setiap tindakan. Jadi kita tidak ada lagi lah orang kata tindakan lambat diambil, tindakan tidak dapat perhatian daripada Perkeso. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menyempurnakan pelancaran aplikasi Sahabat Perkeso Prihatin dan penyampaian sumbangan faedah penakat dan faedah pengurusan mayat kepada waris pencarum Perkeso di Masjid Tanah. Hadir sama pengarah Perkeso Negeri Melaka, Abdul Razak Umar. Sementara itu, waris kepada pencarum, Safrina Solihi 38 tahun, meluahkan rasa lega dengan sumbangan yang diterima kerana perlu menanggung kos persekolahan dua anak masing-masing berusia 5 dan 9 tahun. Rasa macam berat lah nak lepas ni macam mana. Lepas tu bila dah dapat macam bantuan Perkeso ni macam reda sikit lah, lega sikit. Sekurang-kurangnya ada bantuan lain lah kan, untuk tambah-tambah kat punya ni.